Saya ada mengajar seorang sebelum ni Bukit Islam. Hari pertama setiap bulan dia bayar saya yuran untuk sebulan di awal bulan. Saya dah lost contact dah dengan dia dah bertahun. Memang tiada upaya nak jejaki dia. Now dia now. Dia kat KL and saya dah balik kampung dah pun. Saya masih hutang dia berapa sesi pembelajaran bagaimana cara nak melunaskan hutangnya ustaz. Gini. Dah dia buta kita cari dululah. Siapa-siapa dia alamat. Kalau tak mampu cari, gitu dah lah. Berapa dia bayar hutang awak? Ya, berapa dia bayar yuran? Saya ngajar dia. Awal boleh, ya ke bayar yuran awal. Jadi patut saya ngajar. Ni dia bayar awal dah. Lebih kurang, saya pun pin dah. Jadi tak ada ajar boleh tu. Butel lah saya ni dia bayar tu. Patut saya kena ajar dia. Lalu ni saya tak mampu dah ajar dia. Butel lah yuran tu. Pas saya nak lagu mana? Kalau tak boleh jumpa, ambil peti tu, sedekah ke masjid, niat. Pahala kebajikan. Kalau akhirat, kalau dia minta hutang saya, saya dah bayar dah. Saya dah sedekah dah. Maka akaun tu saya transfer awal-awal lagi sebelum awak tak minta. Nah, ha, gitulah cara dia. Wallahu a'lam bisawab. Ikhlas zahir batin wa ila hadratin nabi.